Perak tidak akan menaikkan tarif air domestik di negeri itu buat masa ini. Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu ketika memaklumkan keputusan itu menyatakan ia dicapai dalam mesyuarat kerajaan negeri bersama Lembaga Air Perak LAP. Diperjelaskan walaupun terdapat keperluan untuk menaikkan kadar tarif air, namun kerajaan negeri akan memastikannya tidak membebani rakyat di negeri ini. Keperluan untuk menaikkan tarif ianya hanya untuk perusahaan dan komersial. Yeah. Untuk awam, kita telah buat keputusan untuk tiada kenaikan buat masa ini. So at this point, kerajaan berpandangan kita masih mampu untuk menanggung ataupun menanggung subsidi untuk pengguna-pengguna domestik. Tambah beliau, LAP juga telah mencatatkan keuntungan setiap tahun yang dilihat prestasi yang membanggakan serta perlu dipelihara. Beliau terdahulu melawat pameran pada program Jom Crazy Carnival di Ipoh. Untuk budak bawa sekali, 61 juga.